Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Terima kasih pada jigging. Wow, merah. Anghui. Nanti kejap. Sekejap. Jumi yang pancing naik bos. This with the from. Hello, you are from Philippines. This the girl from. Korea. Okay, the boron. Angkat je, angkat je bang. Release first. Dia bangla. Bentar. Baru nak jumpa ikan. Ini apa kat dia? Blah blah. Ya. Bukan. Kuning. Oh, strawberry. Strawberry lagi. Oh yo, ini hari-hari dua orang ah. Mana-mana dia. Oh, depan sana sikit. Ah, main. Alright. Ah, bukalah tu. Buka sikit. Tak nampak amoi tadi. Bro, yang bangla tu higher, now going up here. Higher sama higher tu, because still going up. Okay. Release. Ibu, di sana bakar sedap ni.